Assalamualaikum dan selamat malam kepada para penonton yang dihormati Baik yang berada di studio maupun yang berada secara dalam talian Saya ingin mengucapkan terima selamat datang ke siri podcast eksklusif yang bersiaran langsung Buat pertama kalinya dari Kota Baru, Kelantan yang Dan pastinya dibawakan khas oleh WCO Aspire Sendirian Berhad Sebelum kita meneruskan acara, izinkan saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu saya Nur Nabila Sofiyah binti Mak Zizi dan selaku moderator anda pada malam ini. Jadi topik yang akan kita bincangkan pada malam ini sangat menarik dan relevan iaitu pengurusan dan pertikaian badan sukan. Topik yang cukup penting terutamanya dalam memastikan keberkesanan pengurusan serta menyelesaikan isu-isu yang sering timbul dalam dunia sukan. Dan bersama kita pada malam ini ialah Encik Majdi Muhammad sebagai panel yang pertama. Seka sedikit mengenai Encik Wajdi, beliau merupakan seorang pengamal undang-undang yang berpengalaman luas selama 24 tahun dalam penglibatan di dalam bidang guaman. Beliau merupakan lulusan Ijazah Sarjana Muda Undang-undang dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia iaitu AIUM dan telah diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara Mahkamah Tinggi Malaya pada tahun 2001. Sepanjang kerjayanya, beliau telah mengendalikan kes di semua peringkat mahkamah di Malaysia dengan kebakaran dalam pertikaian korporat dan litigasi insolvensi pertikaian industri pembinaan, industri minyak dan gas serta pengurusan syarikat serta badan sukan. Selain daripada bidang guaman, beliau turut aktif dalam advokasi hak-hak pekerja ini dan merupakan timbalan yang berdua bagi pertumbuhan pembangunan ekonomi Malaysia NGED yang mana merupakan sebuah badan bukan kerajaan NGO yang memperjuangkan hak dan kebajikan pekerja seperti isu kadar upah, perlindungan sosial, keselamatan, kesihatan serta bantuan kebajikan untuk para pekerja dan terbagi. Baiklah, seterusnya saya berbesar hati memperkenalkan panel kedua kita pada malam ini. Bersama-sama kita adalah Encik Surah Shnaidu, yang merupakan lulusan diploma teaching English as a second language tersebut dari Stanford College Kuala Lumpur. Beliau juga sangat aktif dalam sukan taekwondo sejak tahun 2000 di mana beliau telah melatih lebih daripada 100 pelatih di tiga pusat latihan taekwondo. Penglibatan beliau dalam bidang sukan juga melibatkan beliau sebagai jurulatih untuk pasukan negeri Kelantan dan pernah berkhidmat sebagai jurulatih bagi pasukan remaja serta Sukma Negeri Kelantan. Kini beliau memegang jawatan sebagai Setiausaha Persatuan Taekwondo Negeri Kelantan. Dengan pengalaman yang luas dalam bidang pendidikan dan juga sukan, kami sangat berbesar hati untuk mempunyai Encik Suraj Naidu bersama kami pada malam ini. Jadi selepas kita memahami proses pendaftaran individu, boleh Encik jelaskan pula bagaimana sebenarnya sebuah kelab atau persatuan sukan itu ditubuhkan? Okey, uh, so sebuah kelab perlu ataupun persatuan daerah uh, perlulah uh, mengadakan uh, satu mesyuarat dipanggil Pro Tem Komiti. Uh, okay? uh, lantikan daripada Presiden, Timbalan Presiden, Naib Presiden, bergantung pada perlembagaan setengah kelab ada tiga naik presiden, setengah kelab ada satu naik presiden. Uh, setiausaha dilantik, bukan dipilih. So setelah AJK uh, dibentuk, uh, presiden mempunyai hak untuk melantik setiausaha. Uh, lepas tu ada bendahari dan juga AJK. AJK terpulang tapi perlu dalam angka uh, ganjil. Ha, uh, daripada lima, tujuh, sembilan, tak boleh genap lah. Okey, sebab bila kita adakan mesyuarat untuk apa-apa uh, pertikaian undian tu perlu uh, dalam bentuk uh, ganjil. Okey, uh, seterusnya uh, selepas protein komiti dibentuk uh, uh, apa panggil ni uh, uh, ini dia punya minit mesyuarat perlulah dihantar kepada pejabat Pesuruhjaya Sukan. pada masa ini pejabat Pesuruhjaya Sukan tidak lagi menerima uh, apa ni, uh, surat ataupun borang secara hakopi uh, semuanya perlulah di muat turun menggunakan perisian Erosa. irosa Erosa uh, adalah satu website yang dibentuk yang diadakan oleh pihak Uh, pejabat pejabat sukan so segala uh, aktiviti tahunan laporan kewangan uh, AJK semua perlu lagi buat turun menggunakan e-rosa tidak lagi boleh uh, menggunakan uh, secara PUS yang belum dilakukan sebelum ini jadi setelah sesuatu permohonan pendaftaran badan sukan itu diluluskan oleh KBS Kementerian Belia Sukan apakah tanggungjawab yang perlu So badan sukan tersebut? So, uh, badan sukan perlulah mengadakan mesyuarat agung tahunan mereka setiap tahun. Uh, yang ini menjadi satu kesilapan kepada kebanyakan klub-klub dan juga persatuan sukan yang mengadakan mesyuarat agung mereka setiap dua tahun sekali. Uh, PJS memerlukan setiap klub dan setiap persatuan sukan mengadakan uh, mesyuarat agung mereka sekurang-kurangnya uh, awal, pada awal tahun iaitu pada bulan Mac ok uh, surat tentang uh, pengumuman mesyuarat agung perlulah dihantar kepada semua ahli gabungan sekurang-kurangnya 45 hari sebelum uh, mesyuarat agung itu dijalankan uh, pertikaian mungkin akan berlaku sekiranya mesyuarat agung itu tidak apa surat pengumuman tidak mencukupi tarikh 45 hari. Okey, setelah uh, semua uh, telah di, di, dijalankan uh, a agung uh, perlulah uh, dilaksanakan dengan uh, kalau untuk persatuan sukan uh, mereka memerlukan uh, penyertaan daripada ahli-ahli gabungan. Okey. Uh, dan untuk kelab Uh, secara ahli-ahli yang mendaftar lah. Okey. Setelah tamat uh, acara sorry, uh, mesyuarat agung uh, tahunan uh, maklumat yang perlu diberi MYKB okey, perlu dihantar kepada pihak persediaan sukan sekurang-kurangnya 30 hari selepas mesyuarat itu diadakan. So yang ini juga menjadi masalah setengah pada sukan mengambil masa yang agak lama untuk menghantar So, yang ini uh, menjadi satu masalah juga. kita okay? uh, Dan seterusnya, uh, semua bahan-bahan tersebut Perlulah dibuat turun ke dalam Erosa Dan menjadi tanggungjawab setiusa kelab tersebut Untuk <tuh>. menghubungi pejabat persediaan sukan Untuk memastikan sama ada Semua data-data yang dihantar telah diterima kadang-kadang walaupun kita dah hantar melalui pos kadang-kadang masa akan ke maklumat itu tidak sampai so setelah 2 3 tahun maklumat tidak sampai menjadi apa ni sekarang kosiar suka agak tegas dan membatalkan sesi-sesi para apa kelab dan juga persatuan sukan kita juga ingin mendapat pendapat berkenaan pertikaian dalam badan sukan Sehingga menjejaskan pencapaian atlet di peringkat negeri dan juga kebangsaan negara kita Dalam perkara ini kita ingin mendapat pandangan Encik Wajdi berkenaan kes-kes pertikaian yang telah berlaku Melibatkan badan-badan sukan di negara kita Soalan seterusnya saya akan ajukan kepada Encik Wajdi Encik Suraj tadi ada menyebut bahawa badan sukan perlu mengadakan bagi pendapat Encik Wajdi, mengapakah pertikaian sering berlaku semasa proses mesyuarat Agung Tahunan dilakukan? Okay, terima kasih, uh, Puan Nabila. Eh. Okay, um, uh, saya rasa semua uh, sudah biasa dengan mesyuarat Agung Tahunan. Uh, selain daripada membentangkan laporan tahunan, eh, uh, badan sukat akan menjalankan pemilihan jawatan kuasa, pemilihan jawatan kuasa induk dalam mesyuarat Agung Tahunan ini. Okay? Jadi uh, kerap kali lah musyarakat agung tahunan ini dia menjadi medan satu medan Perebutan... Perebutan jawatan atau kuasa ha? di antara ahli ahli gabungan badan sukan tersebut. Ha? Uh, yang mana ahli ahli gabungan ini dia mahu meletakkan calon ha? calon calon yang mereka uh, daripada kalangan mereka bagi memegangkan tampuk uh, jawatan tampuk jawatan kuasa induk tersebutlah. Okay, jadi uh, Baru-baru ini kalau kita uh, akan terbaca dalam akhbar uh, Kes terbaru melibatkan uh, Persatuan Bola Sepak uh, Kelantan sendiri, KAFA Yang digantung oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM ya? uh, Saya ada membacalah di dalam akhbar Bahawa menurut FAM Penggantungan tersebut dilakukan berikutan Dauan uh, terdapat uh, aduan Yang telah dibuat uh, terhadap Tata Cara Pengendalian Kongres KAFA kali ke-65 dan pemilihan jawatan kuasa eksekutif Okey, menurut uh, FAM lah, dawan FAM bahawa ia disebabkan oleh terdapat ahli gabungan yang tidak dijemput uh, ke kongres berkenaan uh, lepas tu ada juga dawan kata uh, tak memenuhi uh, prosedur dan tata, tata cara uh, tersebut dijalankan Okey, uh, selain itu ada lagi kes yang, yang lebih baru Uh, yang dilakukan juga adalah apa uh, melibatkan uh, musyawarah agung tahunan Persatuan Poki Kuala Lumpur PHKL uh, yang telah ditangguhkan disebabkan Timbul kekecohan lah, bila mana uh, apa nama ni uh, pecapa utama uh, jawatan presiden Persatuan tersebut telah tidak dibenarkan masuk dan menghadiri sesi pemilihan sedangkan dia adalah ahli aktif dalam Uh, satu ahli gabungan persatuan tersebut. Jadi itu dua contoh yang yang uh, terkini lah berlaku uh, pertikaian dalam uh, penganjuran musyarakat itu kerana dia mem, uh, melibatkan pemilihan jawatan kuasa hidup lah. Okay, berkenaan dengan isu kafa dan FAM yang disentuh Encik Wati tadi okay, Encik sendiri adakah bersetuju dengan tindakan perkantungan tersebut? Yang pertama sekali saya perlu uh, jelaskan saya tak terlibat ya, dalam kes ini walaupun saya kuat, uh, saya tak punya ESS kepada kes ini. Cuma daripada kenyataan yang dibuat uh, oleh FPM dalam apa uh, dan juga saya membaca penjelasan daripada pihak uh, kafalah ya, uh, dalam apa juga terdapat tujuh ahli gabung kafah yang telah dibantahkan. Uh, pendaftarannya oleh pihak Pesuruh Jaya Selang Malaysia. Itu yang saya baca Persatuan bola Sepak Jajan Pasir Putih Jeli, macam Kuala Krai, Batu Persatuan bola Sepak India dan Persatuan bola Sepak India Oleh sebab itu uh, Menurut penjelasan Kafa pula, Kita kena uh, adil lah kena dengar cerita kedua pihak uh, Menurut Kafa Ahli-ahli gabungan tersebut tidak dijemput Menghadiri Kongres kan? Kongres ke-65 ke dan pemilihan kan? Kerana daripada uh, tujuh ahli gabungan tersebut, uh, okey, yang tujuh ahli gabungan tersebut tu dia uh, telah dibatalkan uh, pendaftaran dengan PJS. Tetapi yang tak berpuas hati itu yang buat aduan kepada FM ada dua ahli gabungan kepada FM. Dan inilah yang bawa kepada penggantungan kafal. Okey, uh, pendapat saya secara peribadilah tak semestinya betul. Uh, jika saya menimbangkan kedua-dua versi Versi FM, versi KAFA ni Saya lebih cenderung untuk menerima penjelasan Daripada pihak KAFA Kerana sesuatu badan sukan Yang telah dinyah daftar Oleh, uh, oleh pejabat keserujuan sukan Di bawah seksyen 25-1-C uh, kurungan kurungan Tidak boleh menjadi ahli kepada mana-mana badan atau organisasi yang berperanan Atau bertujuan untuk bertindak Sebagai badan pengelola Apa-apa sukan di Malaysia eh? Dalam kes ini, uh, KAFA tu lah KAFA itu adalah badan pengelola uh, Sukan bola sepak Peringkat negeri Kelantan eh? Okey, jadi uh, Secara ringkas ni, tujuh ahli gabungan tu uh, Pada masa Kongres berkenaan diadakan uh, Adalah bukan uh, Ahli uh, KAFA Yang sah lah jadi macam mana mereka nak komplain uh, Yang mereka Patut uh, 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 hadir Semasa uh, kongres Atau pemilihan tersebutlah. lah. okay. Jadi apa pun salah Encik Wajdi kepada badan-badan sukan Yang ingin mengadakan AGM Supaya tidak berbangkit perkayaan seperti ini okay, Saya ada beberapa Nasihat lah okay. Kalau orang kata-kata Jangan balok-balok lah nak tapi nasihat pertama saya saya ingin berpesan kepada jawatan kuasa induk yang memegang tampuk jawatan ya? Supaya menjaga perhubungan dengan ahli-ahli gabungan ya? Kena jaga hubungan Berlaku adil kepada mereka Dengan menjaga kebajikan mereka sepanjang tempoh jawatan ya? Jangan hanya kalut mencari sokongan daripada mereka Apabila sudah dekat dengan tarikh AGM uh, tadi ya? Yang kedua Sepanjang memegang jawatan Jalankan tugas sepanjang tempoh tersebut dengan amanah eh, dan bersungguh-sungguh bagi menaikkan pencapaian sukan dan nama persatuan. Jika pencapaian sukan itu meningkat dan nama persatuan gah di peringkat negeri atau kebangsaan, nescaya ahli-ahli gabungan kita akan berasa bangga dan akan menikmati tempias positif di peringkat akan mereka. Jadi mereka akan uh, kekal menyokong uh, apa pucuk pimpinan. Lah. Yang ketiga, badan sukan mesti mengamalkan prinsip demokrasi ya. Uh, dalam uh, pem, dalam pemilihan jawatan kuasa induk okey tiada ahli gabungan patut dihalang daripada turut serta uh, dalam proses pencalonan dan pemilihan jikalau terdapat isu teknikal atau undang-undang yang berbangkit sebelum AGM cuba sedaya upaya untuk berbincang ya uh, uh, sebelum uh, tiba tarikh AGM jika tiada pilihan boleh saja tarikh AGM tersebut ditangguhkan uh, dengan mendapat nasihat daripada penjabat pesuluhjaya sukan bagi memberikan masa yang munasabah untuk isu yang berbangkit diselesaikan Jangan redah saja kalau ada masalah peraturan atau apa-apa Saya sendiri percaya bagaimana cabaran langsung seseorang atlet atau pasukan sukan mereka perlu disokong oleh badan sukan yang diuruskan secara profesional Okey, Encik Suraj sebelum ini ada menyebut perkenaan tahun jawat badan sukan untuk mengemukakan laporan tahunan NYKB jadi boleh Encik jelaskan bagaimana badan sukan menyediakan dan menghantar laporan tersebut kepada Pesuruh Jaya Sukan Malaysia? Okey. Uh, laporan perlu dihantar kepada pihak Pesuruh Jaya Sukan setelah 30 hari tamat uh, Mesyuarat Agung. Uh, lapan perkara perlu disertakan oleh pihak uh, apa ni pihak -se, sesebuah kelab ataupun persatuan pertama ialah uh, mengisi borang satu iaitu borang maklumat mengenai berapa orang ahli uh, akaun apa ni akaun uh, persatuan atau kelab uh, alamat dan sebagainya lah uh, seterusnya pula adalah surat uh, uh, surat untuk memanggil uh, mesyuarat jawatan kuasa untuk menetapkan tarikh uh, mesyuarat agung tahunan Okey, setelah uh, itu diadakan, uh, surat tersebut perlulah dihantar kepada ahli-ahli dan juga ahli gabungan sekurang-kurangnya 45 hari. Okey, sebelum mesyuarat agung dilakukan. Uh, yang ini menjadi masalah. Kadang-kadang tak cukup tarikh dan bila ada pertikaian, uh, Benda ni boleh digunakan sebagai satu senjata lah. Uh, Okey, uh, Mengatakan uh, maklumat tidak diberikan maaf surat panggilan untuk Mahasyarakat Agung tidak mencukupi masa dalam perlembagaan semua yang kita nyatakan ini adalah dalam perlembagaan kelab ataupun persatuan tersebut seterusnya setelah perpanggil ini surat dihantar 45 hari Mahasyarakat Agung diadakan Mesyuarat Agung Tahunan Perlulah dilakukan setiap tahun ha, Tetapi mesyuarat agung Pemilihan ha, Perlu dilakukan mengikut perlembagaan Ada setengah kelab, dua tahun sekali Ada setengah kelab atau setengah, Empat tahun sekali ini Bergantung pada perlembagaan masing-masing Paling sedikit adalah Dua tahun sekali lah. Tapi macam saya katakan, mesyuarat agung Perlu dilakukan setiap tahun Yang ini yang menjadi masalah Pada perbandingan kelab Okey, dalam setelah mesyuarat agung uh, dilaksanakan uh, minit mesyuarat perlu dihantar kepada pihak perusahaan sekurang-kurangnya 30 hari selepas mesyuarat uh, agung diadakan uh, adalah menjadi tanggungjawab setiusnya uh, untuk mem -mem memastikan uh, beberapa perkara seperti uh, laporan aktiviti uh, tahun sebelumnya dan juga keadaan uh, Uh, mempunyai laporan kewangan daripada bendahari okey masuk uh, so, semua benda ni perlu dimasukkan ke di dalam ini mesyuarat dan juga aktiviti-aktiviti yang di uh, yang di rancang untuk tahun tersebut uh, lepas tu ada juga usul-usul yang berbangkit kalau tidak ada apa-apa usul uh, maka uh, ini mesyuarat tersebut uh, bolehlah dimuat turunkan ke dalam sistem e pada pendapat Encik, siapakah ahli jawatan kuasa induk yang mempunyai peranan paling penting dalam badan sukan dan apakah aktiviti yang paling penting perlu dilakukan oleh badan sukan? Okey, uh, sebagai sebuah kelab atau persatuan, jawatan-jawatan uh, yang biasa yang ada dalam tu seperti saya nyatakan sebelum ini, iaitu Presiden, Timbalan Presiden, Naik Presiden, Seterusnya kehormat, menari kehormat dan AJK Aa, apa yang saya rasakan aa, Dua watak yang utama Perlu aa, mengendali Sebuah kelab Yang bersatuan dengan baik iaitu Setiausaha Kehormat dan juga Presiden Okey Setiausaha Kehormat aa, dari segi aa, Menjalankan aktiviti Ataupun aa, seperti Membuat laporan Dan sebagainya Dan Presiden tugasan yang paling utama Ialah untuk mencari dana untuk kelab atau persatuan tersebut sekiranya presiden itu tidak berfungsi dengan baik maka aa, agak sukar sesebuah kelab ataupun persatuan dapat berfungsi dengan baik ha, timbalan pre presiden naik presiden perlu juga membantu aa, presiden untuk mendapatkan aa, paling penting aa, macam saya katakan dana lah. okay? bahagian-bahagian seperti AJK Bahagian teknikal dan sebagainya mereka menguruskan bahagian-bahagian teknikal seperti urusan uh, peni seperti uh, perancangan latihan dan sebagainya. So kita boleh bagikan dulu paling dua lah bahagian teknikal dan juga bahagian uh, esko utamalah bahan uh, majestik tinggi lah. Okay. Tentang mesyuarat aku luar biasa. Bila pulau badan sukan perlu mengadakan mesyuarat agung luar biasa dan apakah perbezaan antara mesyuarat agung luar biasa dan juga mesyuarat agung tahunan? Okey, uh, mesyuarat agung tahunan ataupun dalam bahasa Inggeris ialah AGM. Okey, dan juga satu lagi mesyuarat ialah EGM. Uh, mesyuarat uh, bahas, mesyuarat agung luar biasa. Okey, so macam saya katakan tadi, mesyuarat agung Uh, tahunan perlu dilakukan Setiap tahun Mesyuarat aku pemilihan Setiap dua tahun Atau mengikut perlembagaan Mesyuarat uh, agung luar biasa Biasanya dilakukan apabila uh, Sesuatu perkara baru timbul secara mendadak di Dalam sebuah kelab atau persatuan Seperti uh, uh, Baru-baru ini uh, Tikwano Malaysia uh, Terpilih Sebagai salah satu sukan 8 sukan yang akan diberikan dana untuk menghasilkan atlet-atlet uh, uh, untuk peringkat Olimpik. Lapan sukan. So agak bertuah juga uh, a Taekwondo terpilih. Uh, so apa yang dilakukan oleh Majlis Sukan Negara, mereka akan menyalurkan dana kepada taekwondo Malaysia tetapi bukan uh, melalui akaun yang kebiasaan so apa yang perlu dilakukan mereka perlu menubuhkan satu akaun baru so apa yang mereka apa yang PM lakukan ialah mereka perlu mengadakan uh, mesyuarat agung luar biasa untuk aa, mendapat persetujuan ahli-ahli supaya satu akaun baru dapat di, di, diadakan satu lagi aa, satu lagi aa, ketika mana IGM dia dibuat adalah apabila ahli-ahli tersebut aa, tidak lagi menarik diri ataupun uh, ke kematian dan sebagainya uh, perlu dilakukan untuk menggantikan ahli-ahli tersebut so itulah beberapa contoh di mana IGM perlu dilakukan